nyo dani mi ayam. Soto ayam ga ada bakso ba? Oh, ni ada bakso pa. Ni ni ni. Sini duduknya. Ini ada orang tu. Ini pa. Jeruk mama suka makan bakso. Mama suka makan bakso. Nih nak makan mie ayam nih, bosku-nya nak makan mie ayam nih. Taruh cabenya, taruh kicapnya. Kicap cuka, cuka, sikit, dah, tim asam. Siap disantap. Dan mie ayam. Punya bakso. Lama tak makan bakso dong. Gimana? Sedap?